بسم الله الرحمن الرحيم أنت قمرنا أنت سعيدنا أنت عزنا <أنت يا رسول الله Anta'izzuna ya Rasulallah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Apa khabar tuan-tuan yang berada di seluruh mah sekalian? Mudah-mudahan semuanya berada dalam keadaan yang sihat sejahtera pada hari ini insya apa khabar Ustaz Husaini? Ustaz Hussaini Alham... sihat? Sihat, doktor sihat kan? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baik, bertemu kita lagi dalam rancangan My Hardest Time. Rasulullah suri teladan rancangan yang meneroka isi kandung Al-Quran melalui hadis-hadis Nabi dan dalam rancangan My Hadis Time ini kita akan banyak menyebut nama Nabi. Kita akan banyak menyebut had menyebut hadis-hadis Nabi. Maka dengan itu suka saya ingatkan pada tuan-tuan jangan lupa kita perbanyakkan selawat pada Rasulullah kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menegur ataupun menyampaikan kepada sahabat Rasulullah kata al-bakhilu man zukirtu indahu wa lam yusalli alayya. Orang yang kedekut tu Rasulullah kata, Rasulullah bagi definisi yang lain sikit hari ni. Rasulullah kata al-bakhilu orang yang bakhil kedekut ni adalah man <tuk> indahu orang yang disebutkan nama aku di sisi dia walam yusalli alayya tapi dia tak selawat ke atas aku jadi hati-hati tuan-tuan hari ni kita banyak baca hadis dalam program my hadis time kita akan banyak baca hadis maka perbanyakkan selawat ke atas junjungan besar baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baik kalau dalam halaman yang lepas ya usai ustaz ya. ini kita dah bincangkan hmm. tentang perihal akidah hmm. isu akidah penyelewengan yang berlaku kepada Bani Israel Betul. maka hari ni kita akan perhatikan satu lagi uh, isu yang berlaku di kalangan Bani Israel juga tapi sebelum tu mari dahulu kita sama-sama dengarkan ayat yang akan dibacakan oleh Ustaz Husaini daripada halaman 9 uh, daripada surah Al-Baqarah dipersilakan Ustaz Husaini. Baik terima kasih tuan-tuan dan puan-puan yang berada di rumah uh, bersedia dengan mushaf kita kita buka halaman yang ke-9 ayat ke-58 dan 59. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita golongan yang diridhai oleh Al-Quran insya-Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa id qulna dakhulu hadhihi al-qaryata fakulu minha haitsu syi'tum raghada وسنزيد المحسن sarakallahu azim mari kita bersama Perhatikan ayat 58 dan ayat yang ke-59 yang ke yang dibacakan oleh Ustaz Husaini itu tadi menceritakan tentang kisah Bani Israel yang bersikap degil yang kalau sebelum ni kisah Bani Israel dia menyelewengkan akidah kali ini dia mengubah juga apa yang Allah Taala telah berikan kepada mereka fa badal allazina zalamu mereka mengubah kata-kata ataupun himpunan ataupun ayat yang Allah Taala berikan kepada mereka maka ketika menghuraikan mengenai Ayat ini al-Imam Tabari memetik satu hadis mengenai tentang rijizan iaitu Allah Ta'ala menurunkan azab ataupun bala kepada mereka yang zalim ke atas diri mereka mari kita sama-sama baca hadis pada hari ini hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Aisyah yang menyebutkan an Aisyata ta radhiyallahu ta'ala anhuma zaujin nabi sallallahu alaihi wasallam qalat sa'altu rasulullah sallallahu alaihi wasallam an ta'un fa akhbarani annahu azabun yab'athuhu Allahu ala man yasha wa anna ja'alahu rahmatan lil mu'min ليس من أحد يقع الطاعون فيمكث في بلده صابرا محتسبا يعلم أنه لا يصيبه إلا ما كتب الله له إلا كان له مثل أجر شهيد Maksudnya daripada Aisyah radhiyallahu taala anha isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau berkata aku bertanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang wabak taun kemudian baginda bersabda Ta'un ini ialah azab yang Allah kirimkan kepada sesiapa yang dia kehendaki dan Allah menjadikannya sebagai rahmat buat orang-orang yang beriman. Tiada seorang pun yang ditimpa wabak ta'un, dia kekal di dalam di tempat tinggalnya dengan penuh kesabaran dan mengharapkan pahala serta dia tahu bahawa wabak itu tidak akan menimpanya melainkan semuanya telah ditentukan oleh Allah maka dia mendapat pahala seperti pahala syahid. Hadis ni diriwayatkan oleh Al Imam Bukhari. Perhatikan hadis ni sangat menarik sebenarnya tuan-tuan ya. Kita bincang mengenai tentang hadis azab yang Allah Taala turunkan kepada umat terdahulu salah satunya seperti mana yang disebutkan oleh Al Imam Tabari hadis mengenai taun. Azab wabak penyakit ni sangat rapat dengan kita. Hari ni kita tengok usai-usai ya. ni ya. Ada wabak yang menimpa kita tapi sebelum kita bincangkan lebih lanjut mengenai hadis ini kita rehat dulu seketika bertemu kita lagi dalam program My Hadis Time Rasulullah Suri Teladan Baik, bertemu kita lagi dalam rancangan My Hadis Time Rasulullah Suri Teladan. Baik, kalau sebelum ni kita dah bincangkan mengenai hadis ta'un, iaitu hadis yang diambil oleh Alimam Tabari ketika menghuraikan tentang azab yang diturunkan ke atas kaum terdahulu, dia petik satu hadis mengenai hadis ta'un. Dan hadis ni memang sangat rapat dengan kita pada hari ini, iaitu kita dilanda wabak pada hari ini. Tapi sebelum membicarakan tentang hadis mengenai wabak penyakit dan ta'un ni, mari kita tengok perhatikan dulu siapakah sahabat yang meriwayatkan hadis ini. Baik, ya. seperti biasa saya tanya usai-usai ini saja sebab tak ada orang lain <laughs> dah. Jadi saya tanya Oleh, ini. usai, -usai ini. Ha. Siapa perawi ataupun sahabat yang mendengar hadis ini daripada Rasulullah? Baik, uh, sahabatnya yang yang meriwayatkan hadis ini tidak lain dan tidak bukan tuan-tuan dan puan-puan iaitu uh, isteri kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iaitu Salatu. Aisyah binti Abu Bakar. Nah, doktor kalau kita boleh bagi tahu tuan-tuan dan puan-puan ya hadirin yang ada di rumah ni Aisyah ni merupakan seorang yang uh, isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ada satu kisah di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Siti Aisyah main kejar-kejar masa tu ketika Allah. di Madinah kan ha. saya ni pernah main kejar-kejar dengan isteri je ya? saya lebih daripada tulah. lah dan Allah. di situ ya tuan-tuan dan puan-puan kita boleh lihat sifat romantik Nabi SAW bersama isteri yang bila pertamanya ketika itu Aisyah menang berlumba dengan Nabi Masya dan Allah. kali keduanya Aisyah kalah dengan Nabi SAW dia sebab apa? berat badan Siti Aisyah naik Masya. ketika itu ha. Okay. Jadi itulah sikit sebanyak orang kata mungkin doktor boleh tambah lah. Baik, baik. Ha. Mari kita sama-sama tuan-tuan perhatikan slide kita pada hari ini mengenai siapakah perawi yang meriwayatkan hadis ini. Yang mana beliau adalah Sayyidatina Aisyata binti Aisyah binti Abu Bakar. Yang mana beliau adalah Ummul Mukminin, iaitu isteri Nabi yang paling banyak meriwayatkan hadis Nabi. Beliau mempunyai kecerdasan dalam memberikan penilaian terhadap sesuatu perkara. Baik yang ini sebenarnya mengenai tentang kelebihan Sayyidatina Aisyah. Sayyidatina Aisyah ni sebenarnya tuan-tuan adalah orang yang rapat dengan Rasulullah, dia berkahwin dengan Rasulullah dalam usianya yang muda. Jadi dia banyak ingat hadis daripada Rasulullah sebab tu dia terdiri daripada kalangan mereka yang sahabat yang banyak meriwayatkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam macam tu juga dia banyak diberikan pendidikan secara tidak langsung daripada Rasulullah hmm. dan kalau kita perhatikan sebenarnya Saidatina Aisyah ni ustaz-ustaz ni ya yeah. eh, dia banyak meriwayatkan hadis-hadis yang rapat dengan Rasulullah yang orang lain tak tahu hmm. contoh hadis nak tidur apa semua tu dalam rumah kebanyakannya hadis diriwayatkan oleh Aisyah sebab orang lain tak tahu yeah. jadi Saidina Saidatina Aisyah sahaja yang ceritakan hmm. dia bagi contoh hadis sebelum tidur mengenai tentang Rasulullah suruh baca yang tiga kul tu diriwayatkan oleh Aisyah hmm. iaitu kita nak sebelum tidur kita angkat tapak tangan kita kita baca tiga kul kul Allah, kul a'udzu birabbil falaq kul a'udzu birabbin nas ada riwayat yang tambah kul ayyul kafirun kemudian kita sap, kita tiup pada tangan kita kita sapukan pada seluruh badan kita ha, begitulah hadis-hadis tentang yang isu yang agak dalam isu domestik yang dalam rumah tangga kebanyakannya diriwayatkan oleh Sayyidatina Aisyah Begitu juga mempunyai kecerdasan ni dari aspek pendidikan kerana Saidatina Aisyah adalah seorang wanita yang juga boleh kita kategorikan dia sebagai guru kerana dia adalah tokoh besar di Madinah yang mendidik para sahabat yang lain yang mengajarkan oh. sahabat tentang hadis-hadis Nabi. Baik, hmm. yang itu adalah mengenai tentang siapa perawi kita hari ini. Patikan tuan-tuan, sebenarnya kita banyak cerita tentang sahabat, seronok program My Hadis Time ni, <laughs> kita boleh kenal sahabat, yeah, kita boleh banyak tahu hadis, kita boleh tengok juga ayat quran Dan lebih tu kita boleh menambah kecintaan kita betul, kepada Nabi betul. dan itu juga yang sahabat. sahabat. Yeah, kita betul. Itu yang paling penting, kita menambah kecintaan kita pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, hadis hari ini adalah mengenai hadis wabah. Ya. Aa, ada barangkali yang mungkin bertanya tentang kenapa hadis wabak ni dipilih oleh Alimam Tabari. Alimam Tabari sebenarnya dia nak menghuraikan perkataan daripada ayat 59 surah Baqarah tu tadi tentang perkataan rijzan. Rijzan ni maksudnya azab. Allah Taala akan menurunkan azab kepada orang yang zalim, iaitu sebahagian daripada orang yang zalim ni adalah diri kita sendiri sekiranya kita berlaku zalim. Tetapi hadis ni merubah perspektif sedikit, iaitu Rasulullah memberikan kita satu perspektif yang baru iaitu perspektif yang positif. Iaitu Rasulullah kata azab ini sebenarnya adalah rahmatan lil mukminin. Ah lain hmm. macam Rasulullah, Rasulullah macam. kata Orang pandang azab ni menyusahkan Allah bagi sisi yang positif. Rosak kata tak sebenarnya azab ni adalah rahmat kepada orang Islam kalau dia bersabar dia duduk rumah dia bersabar dan dia berusaha dan mengharapkan segala ni adalah hanya kerana Allah maka Rasul kata dia akan dapat pahala syahid. Allah. Macam tu juga yang ada juga yang sebelum ni yang bertanya mengenai tentang wabak yang meninggal disebabkan Covid dan sebagainya hmm. boleh tak dikategorikan sebagai syahid? Kalau kita kategorikan dia sebagai taun, penyakit wabak yang tersebar laju yang menyebabkan daging luluh dan sebagainya seperti yang disebutkan dalam hadis maka barangkali boleh dikategorikan sebagai syahid kerana tapi syahid dunia dia tuan-tuan bukan syahid akhirat maknanya bukan yang syahid yang seperti syahid orang mati syahid kerana dalam hadis yang lain Rasulullah ada menyebutkan tentang mereka yang di, mereka yang mati lemas, mereka yang mati terbakar, mereka yang mati disimpa penyakit dan sebagainya boleh dikategorikan sebagai syahid tetapi diuruskan seperti biasa kerana Allah Ta'ala memberikan dia kelebihan hmm. seumpama kelebihan syahid kerana kesusahan yang dialami. Bayangkan orang mati lemas, hmm. macam mana kesusahan terbakar dan sebagainya. Hmm. Itu syahid yang diberikan juga oleh Allah Ta'ala kerana kesungguhan ataupun kesusahan yang mereka alami. Ini yang pertama mengenai pengajaran kita tentang wabak yang berlaku ataupun ke... Apa, uh, penyakit yang berlaku adalah memberikan rahmat kepada orang Islam Sekiranya mereka bersabar dan bersikap positif Yang pertama Yang keduanya adalah mengenai tentang Kalau kita melakukan kerosakan hmm. Sebab itulah dalam hadis hmm. Dan dalam al Quran tu sendiri tadi Dalam hadis pun sebut Kalau yang melakukan kerosakan ni adalah manusia Maka yang menerima kesannya adalah manusia juga Kerana hmm. yang menyebabkan kerosakan berlaku di muka bumi ini adalah disebabkan manusia. oleh tangan-tangan manusia betul. kalau kita tak lakukan kerosakan ada yang dulu macam-macam teori tentang Covid hari ini, usai-usai ini, betul, eh. betul. ada yang kata sebabkan makan kelawa dan sebagainya <laughs> tetapi saya bimbang, perkara, ada yang kata senjata biologi ya, dan sebagainya ya, ya. Hmm. saya bimbang sebenarnya perkara ini kembali kepada kerosakan yang dibuat oleh manusia juga hmm. yang ini pengajaran yang kedua yang penting juga dalam hadis, yang mana kalau kita lakukan kerosakan, kerosakan itu akan kembali menzalimi ataupun menyusahkan diri kita kembali, baik ini pengajaran ringkas mengenai hadis ini. Kita berehat dulu seketika. Kita akan kupas lagi sedikit selepas daripada ini dalam program My Hadis Time Rasulullah Suri Teladan. Bertemu kita lagi dalam rancangan My Hadis Time Rasulullah suri teladan rancangan yang membicarakan tentang ayat Quran melalui, melalui kupasan hadis-hadis yang banyak. Baik kalau kita perhatikan ayat Al-Quran pada awal tadi Allah Taala kata Allah Taala akan fa anzalna al ladzina zalamu rijzan. Allah Taala akan, Ta akan turunkan ke atas orang yang menzalimi diri mereka sendiri rijzan iaitu azab. Dalam hadis Rasulullah dah cerita salah satu azab yang berlaku yang diturunkan kepada umat terdahulu ataupun umat hari ini adalah mengenai wabak penyakit termasuklah taun dan Rasulullah juga menceritakan bagaimana kita ber, harus bersikap positif dan sebagainya dan kita telah ungkapkan tadi bahawa sebenarnya azab ni kadang-kadang datang kerana tangan-tangan kerosakan yang dilakukan oleh kita sendiri jadi Betul. apa pandangan Ustaz Ustaz ini? Macam mana kerosakan yang macam mana menyebabkan kita binasa ni sebenarnya? Kalau kita tengok eh, kerosakan yang ada yang dibuat oleh manusia-manusia itu sendiri sebenarnya lah yang mengakibatkan seluruh manusia itu ditimpa bala oleh Betul. Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, kita mengambil dari segi dari sudut positifnya, Ayat bila mana kalau ada sesuatu wabak penyakit contohnya wabak coronavirus ni ya doktor mm -hmm. eh, yang berlaku yang bukan saja menjejaskan kesihatan Betul. tetapi dari segi orang kata keseluruhan mm -hmm. dengan orang yang dibuang kerjanya Allah. lagi berlakunya uh, kata masalah-masalah uh, domestik keluarga dan sebagainya doktor Betul. eh dan ada juga golongan-golongan yang yang apa golongan contohnya LGBT Allah. Kan kita boleh cakap di sini yang membuat kerosakan-kerosakan LGBT dan dan sebagainya lah ya. Dan itu sebenarnya bala Allah Subhanahu Taala bukan turun kepada golongan orang yang buat kerosakan saja hmm. tapi kita sendiri keseluruhan secara am ni akan kena juga dan itu yang kita mohonlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya kita semua ni diberi perlindungan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Baik betul ustaz selesai hmm. ni ya sebenarnya kerosakan yang berlaku di atas muka bumi ini adalah disebabkan kerana tangan manusia sendiri. Hmm. Kalau ada di kalangan kita yang tidak memulakan kerosakan tu barangkali kita semua tak kena. Betullah apa yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila mana manusia melakukan kerosakan kesan dia bukan pada golongan yang melakukan kerosakan tu sahaja hmm. tetapi merangkumi semua. Jadi ini satu pengajaran yang penting dan ini juga pengajaran yang penting yang kita belajar daripada hadis ni tadi bahawa uh, azab yang dikenakan kita mestilah tangani nya dengan baik. Kalau hmm. orang Islam dia akan bersifat positif, dia akan menerima rahmat daripada Allah Taala dan dia akan mendapat pahala yang lebih banyak. Tetapi kalau kita mengingkarinya, kita melawan, kita salahkan Allah Taala sedangkan kesilapan tu bermula daripada diri kita sendiri, maka yang tak lain datang adalah menyusahkan diri kita balik. Jadi hadis ni sangat menarik sebenarnya tuan-tuan yang boleh kita kaitkan dengan ayat Quran tadi. Kemudian perbincangan kita mengenai hadis ni telah banyak diungkapkan ataupun dipersembahkan dalam hadis-hadis yang lain juga. Baik, kita telah pun sampai ke penghujung rancangan ya. Maknanya sekejap saja kita dapat bincangkan hari ini hadis yeah, ini betul. mengenai sebenarnya banyak juga banyak kita boleh bincangkan. Lebar, kan? Tak apa, lepas ni ada lagi insya-Allah ya. yang seterusnya. <laughs> Baik sebelum tu mudah-mudahan kita mendapat sedikit pengajaran dan keberkatan daripada apa yang kita pelajari daripada hadis Nabi kerana program My Hadis Time kita akan menyelongkar semua hadis-hadis yang menyebutkan tentang apa yang diungkapkan oleh Allah Ta'ala dalam Quran. Baik sebelum kita akhiri pengajian kita pada hari ini mari kita sama-sama angkat tangan berdoa kepada Allah Ta'ala mudah-mudahan Allah Ta'ala menyelamatkan kita daripada azab yang menimpa kita dan mudah-mudahan Allah Ta'ala mempermudahkan urusan seluruh manusia khususnya buat kaum muslimin. Saya Silakan Ustaz Ustaz ini untuk memimpin bacaan doa. Baik, insya-Allah tuan-tuan dan puan-puan, kita sama-sama angkat tangan berdoa bersungguh-sungguh kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar dijauhkan daripada segala wabak penyakit terutamanya COVID-19. Insya-Allah sama-sama kita berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Tuhan kami, kami menadah tangan memohon kepadamu ya Allah. Jauhkanlah penyakit yang kau berikan kepada kami ini ya Allah. Jauhkanlah segala penyakit khususnya COVID-19 ini Ya Allah Amin. Ya Allah ya Tuhan kami Engkau maha pemurah lagi maha pengasih Ya Allah Kami tahu Ya Allah ini ujian daripadamu untuk kami Ya Allah Jadikan kami golongan orang-orang yang sabar Ya Allah Amin. Jadikan kami golongan orang-orang yang menerima segala cabaran ujian daripadamu Ya Allah Amin. Jadikanlah pandangan kami ini pandangan yang positif dan jangan kau jadikan kami pandangan yang negatif Justeru membawa kepada tidak bersyukurnya kepadamu ya Allah Ya Allah ya Tuhan kami kau angkatlah wabak ini ya Allah Daripada muka bumi ini ya Allah Kau ratakanlah segala penyakit yang kau turunkan kepada kami Di dunia ini ya Allah Ya Allah ya Tuhan kami jadikanlah kami golongan orang yang bersyukur Golongan orang yang Bersyukur atas segala nikmat yang Kau berikan kepada kami ya Allah terlampau banyak ya Allah. Kami memohon kepada-Mu ya Allah. Ini adalah ujian yang sedikit yang Kau berikan kepada kami ya Allah. Justeru itu ya Allah kurniakanlah kesabaran yang tinggi kepada kami ya Allah. Ada keluarga yang bercerai ya Allah. Ada daripada kami ini yang tidak mendapat pekerjaan ya Allah. Ada daripada kami sendiri ya Allah yang memerlukan Sokongan hidup Ya Allah Justru itu Ya Allah Permudahkanlah kami Ya Allah Amin. Engkau Tuhan sekalian alam Maha Amin. pengasih lagi Maha penyayang Rabbana atina fid dunya hasanah Wa fil akhirati hasanah Tawakina azab al-nar Sallallahu ala sayyidina Muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa Walhamdulillahi rabbil alamin Allahumma